masjid itu sekejap ya. Yang lamanya dekat rumah kita nanti. Okay, Safwan. Sorry lah, kita ni banyak orang yang mengganggu kita kan. Rasa apa? Macam taman, kita kena duduk tempat yang tenang. Tak kat mana? Masjid. Kat situ yang paling tenang. Masjid. Ya, kat situ paling tenang. Kat sini biasalah kita duduk. Masjid tu sekejap je. Yang lamanya dekat rumah kita nanti. So, dia nak feeling tu ni macam tadi tu susah. Tak jadi. Jadi. So, nak feeling macam tadi tu susah sebab ni lah. Nampak tak? Okay, kita orang tak nak pun mengharapkan orang ketiga. Maksudnya contoh, apa-apa terjadi, Mimi dengan Safwan je. Tak ada hanya supporter ke yang membantu. Maksudnya membantu daripada segi konten. Maksudnya membantu untuk selesaikan masalah kita orang. Betul. Macam tu, tolong jangan salah faham eh. Apa Mimi nak explain. Maksudnya Mimi macam ni, contoh kalau kami bergaduh ke atau salah faham, Mimi harapkan Safwan cepatlah orang kata berbincang dengan Mimi. Tidak bermasam muka. Memang selalu macam tu pun kan? Harap berterusan. Berterusan. So Mimi pun akan cuba perbaiki kat diri Mimi, buangkan ego, buangkan sikap yang orang kata hilang sabar tu kan. Mungkin Mimi tak ada lagi daripada sikap penyabar tu ke tak. So tak. Kurangkan pandangan cinduk. kurangkan benda yang orang kata boleh orang kata budak-budak yang tengok kat dalam ni nampak orang kata tidak sopan lah. Pada yang mana tengok, adik-adik yang tengok tu, yang mana yang buruk tu jangan ambil lah. Macam tu lah. Tapi biasanya dia kakit ni, dia remaja-remaja ni, dia tak tahu nak beza mana yang betul, mana yang salah. Betul. And so yang tu mak bapak lah kena main peranan lah. Mak bapak kena main peranan lah benda ni. Sebab betul mak bapak. Sebab memang mak bapak kena main peranan. Selain daripada guru di sekolah, mak bapak. Mak bapak umpama guru. Daripada awal. Okay, insyaAllah. Okay, Mimi pun